lah saro. Oh, tak di rumah po, tak ada yang macam kau mak mana kecil mani. Oh, aku ayah kau umum lah saro. Oh, iya, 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 terima kasih. Sama-sama. Hmm. Saro, hei, siapa tu? Abe. Oh, kakak mung lah. Hai, bukan kakak tu laki. Weh, tu laki. Ha. Oh, ada rumah deh. Aduh, ya kelik mareng. Hari ni tak ada masuk weng tu lah. Apa kelik cari bini dia. Oh. Abang mung jadi gapo sarau? Lah, jadi asal. Hai, asal, asal. Oh, asal hot kok panjang tu sarau. Hai. Kau tu asal ibu nate, kau ni asal ni asal yang nak supaya asal gitu. Oh, asal. Oh, lo aku buat kena mana dah tua gak. Abel, Abel. Kenapa? Ni mangoh macari ni. Mari kau dulu. Mangoh. Oh, ni mangoh. Ha, mak ngau. Ha, mak temung atas weh. Hei, tak boleh temung tina dengan yata. Hai, tak pepek eh, Saro. Hei, tak laki mu tu ruang no. Aku lumuk lah, Saro. Oh, boleh eh. Ha. Allah. Momo le sale tu. Apa tak apa, terima kasih deh bos sale deh. Yo sama-sama lo saro. Hei apa tak apa deh. Mau nak gi. Tu. Lah nasi buat saro. Aku ni tu mah tengah hari gila. Ha tak apa. Oh. Ha gigi lah. Abai mau kita ke rumah ni. Hmm. Ye no kuasa pelik he mak ango. Ke ku bikin diri. Tak ada gapo ko. Mumu aku lah ni. Nama Nur Hidayah. Buah. Tapi malah. Ni sage yo nak utuh dah. Wahai glepa. Tak cakap nak tapung lah aku. Tengok ho, tengok ho. Hei, mek ya. Ai, tapal kane ni ke? Aku duduk DJ ko. Mula apa ai ko? Mula apa ai? Mati-mati. Ha ni. Make ai. Apa ada duduk glepa po? Teh aku. Hawe! Hei, dua gapo hawe? Oh, mak ngah. Hau! Duit ai ke burung ni. Mana lagi mana? Mai sini lah, duit ai ke burung. Ha. Hei, burung gapo weh? Burung kangok. Oh, burung kangok. Hei, mak mak nyamuk sikit boleh burung. Ha, nyamuk ha. Oh. Hei, mai gapo lagu ni ni? Molek ni. Hei. Weh, nyamuk burung ke? Noh burung. Oh, aku tak ada apa. Halo. Halo. Hei, hawe go deh. Rajin sungguh lah. Dengar jangok, dengar rajin. Tubuh tinggi, body selendak. Halo. Nggak ada sungguh. Bunyi apa nyonya-nyonya ni? Mana? Hei! Nggak apa maku ni? Rok dua ni ada gapanya. Tadi mak Ida. Mutu aja yang nasara depan lepok-pok. Ah, balik tanya kita. Kita lah kena tanya demo. Mai wak gapo? Eh, nampak dok tepek molek ngatuk laki aku ni. Buka aku tanya, aku mentan laki mu tu. Burung kalau mau sarau.
Lemu bekal itu ada sayap, ada bulu tu tak ada gamuk. Burung lah weh. Yakut dah yakut. Weh yakut tak ada sini, yakut-yakut mah depan nunu. Hei, tak ada ni. Sama huda sungguh mutara ni. Ayah, domek lah. Ush. Luak petek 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 tu laki uge tu. Hei, gigi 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 Loh, lo ni udah gua panah. Tak boleh duduk di rumah. Panah ya kok. Oh, kena duduk di tangga luar ni. Bau tak apa. Bau dah duduk. Kali cik bunga. Eh, Sarah. Oh, hei, mung. Kali cik bunga, hei. Aku nak pergi bincang dengan mung sikit lah. Puasa tak sedap duduk, mung. Oh. Gena tak sedap duduk. Lagu mana? Hei, tak. Kalau sakit pun berok kok. Gila lah. Yang memang perlu. No, tak ada uge. Okay. Pa? Aku rasa tak tenih hati, rasa susah hati, gitu mu. Ma'ngoh tu lah mu'o. Gimu aku ke, tak adi terik. Pasal ni pula terik mu'o. Pagi gitu wepek, ngatuk lakiku gitu petek, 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 geno mu. Hah, hei, yolah dah ma'ngoh duk kena kutuk laki mu. Hei, taro, lo ni kaya tak kira lah. Tua-tua pun yang jadi, pa. Ma'ngoh tu palo nedok tu. Tapi pala nepe topo kuat eh mak ngok tu eh. Taro aku nak wingat lah. Aku nak ngolek tu. Tak apa. Aku nak wingat dek. Tua-tua pun tak boleh kelipar dek. Tak boleh lah ni. Tak apa mu o. Aku pun lepas mikir mu o. Pak mai bicara dengan mung lah ni nak tanya mung betul ke tak ngak aku fikir. Heh, kau bayar buat mikir lah Saro. Wak. Jadi mai kering ke mung tu. Tak apa kalau gitu kau kena ingatlah mak angoh tu deh. Tak apa aku pergi dulu deh. Allah. Sakit palo aku mah dengan mak angoh. Heh, nyama imo kita dua terik tu lah. Mari pun hidup gepeng atau laki kita. Kita nyemugu. Maka tak oh sikit weh. Wak takut dah ingat sakit palo ni. Wak saja nyuk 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 nyu, palo ni. Tu. Weh? Subuh teh tak ada. Aku nak makan teh lagu mana? Subuh teh habis ni. Suruh Bemi ku pergi beli weh. Bemi? Oh, Beh. Beh. Siapa ke Saro? Gana. Beh, abang pergi beli subuh teh kok Saros tak? Subuh teh tak ada ni, Saros nak pakai teh O ni. Haa, boleh eh. Abang beli cak, tok cak nak singa deh. Tok cak nak gajah? Nak singa, bukan nak gajah. Kalau nak gajah tu tak boleh makan Saros, masa sakit tekok tu tu. Haa, tok cak nak galet. Nak singa! Abang tak pergi beli tak kena tu pun, gelap tak rakyat semua lah. Eh, supo mak Ming tu, tu lelaki Saro. Hei, hei, mak Ming, hei, hei, mak Ming. Weh, mak Angus pulak dah nak pergi mana? Oh, hei, lah mak Ming nak pergi mana? Nak pergi beli sebut teh di Saro. Oh, hei, mak Ming hebat molek lah. Atau menggatam aku di rumah, weh. Mak Angus letak agak dah. Jalah, hei, mak aku mari dalam pagar aku. Lah, kan ada tepung. Tu, Pak. Oh, oh. Semoga tak ada rumah aku lah. Aku tak nak jalan Pak Mewe. Ini sehari dalam pagar tu. Pak Mewe gaduh ni. Oh, tak apa lah. Jatuh aku dulu. Ah, oh, pergi main lah. Ah. Oh. Aduh. Aduh. Nak siapa ni? Oh, tak ada susah lah. Oh, kita tua tak apa lah. Oh, Pak Ija. Oh, hanggup aku sama satu lah Pak Ija.
Mak minta kelih lagi ni. Lama lah ni pergi beli subuk teh ni. Kita pergi ke mana eh? Tak ada dah kena pergi tengok dah. Ini. Ini cik bunga mu napa mamiku dah. Hei napa tu kena mangoh. Budu yang tepek mangoh pula kisikini. Ya ta mangoh ba. Oh ya dah kau mangoh nu. Ha. La ilaha illallah. Hei aku suka mami gi beli subuk teh munggu aku nak make teh. Oh. Ha. Ha. Ani puasa lama. Ku tak kau dak kau lain. Yo pun mai turun lah nak diturun ni. Lah tak turun mana begitu mangoh nu dah kena mangoh saning. Lu hei kalau ku oleh kok. Oh, tak oleh. Oh, apa deh? Ha. Aku gelo deh. Heeh. Oh, bangun kita dekat gua. Tel aku tel lah, aku kut teh. Yalah, mau mak ngoh kali ning. Sabar mangga. Terus sabar. Oh, telah ada awe ni ha, masuk tempat dapur aku nak teh. Dugong lah. Amin. Aku hantar mak angoh. Kapan nak dalam rumah weh. Mak angoh suruh pening, suruh pita nak jalan tak alih ni. Ada, ada, ada. Dalam rumah nak? Haa, dalam rumah lah. Aku jalan tak alih. Aku pening ni, pita. Haa, haa, gitu, gitu, gitu. Papa motor tu. Mana? Kuning ni. Ada. Aduh. Cepat cok mak angoh. Amin. Ya Allah. Hei, medu dak katok laki kita gano ni. Amu, mak amin mu hei. Aku dah tunggu subuh teh rumah no. Ya tadi lah. Oh, medu pipi ngak datuk tua ni. Eh, mu ada gano ngatok laki ku. Mu gano ngatok laki ku ni. Tak ada dah dua terik. Pani pula terik. Mu gano, mu nak katok laki ku kau. Amu, tua-tua orang tak isah ku diri ni. Tua tu nama mereka ketuk ku tak ada. Allah. Mana eh? Hei, Saro, hei, hei, soba, soba, Saro, hei, hei, bukan lagu tu Saro. Bukan Saro, hei, Allah, bukan lagu tu Saro. Allah, wakbar, yang ini telah Saro, yang Saro, yang Saro. Hei, terlaki muka, supaya dengan anakku Saro, udah bakok, tak ada 17 tahun, tak ada Saro, aku ingat ke anak ngamuk, Saro, tak ada. Oh, kita dah kamu ke makmuh, no, no. Maka tu laki kita, roh. Kalau makan tak laki kita buk ngasah kau dia sungguh lah. Dok Saro aku dah nak tak laki mu Saro. Tak laki mu tu ruak dua nor aku rumah. Aku tak mahal aku Saro. Aku berdua aku tahu tu Saro aku sakit diri. Mutak aku dok Saro. Tak apa mak kalau gitu Saro minta maaf. Saro pehe mak ngoh. Apa sepada pada tiyo. Give back, give back. Mutak itu. Ho, tak main nak Saro. Boleh bodoh ke kau diku? Dah kita lihat tengok telah kiyok ke? Kena tengah saya kau hanya jangan beri aku gening. Oh, Saro nyangok saja bodoh. Wow.